Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Alhamdulillah. Sehat eh semuanya? Sihat. Sehat. Sehat Alhamdulillah. Oh, Sihat. Baiklah. Sihat. Okay. Sehat Baiklah anak-anak boleh matikan mikrofon anda sekarang. Okey. Sekarang ini ya, matikan mikrofon. jika ada yang tak matikan mikrofon, cikgu terpaksa Uh, alihkan anda keluar lah Ataupun uh, bahasa keluar, kasarnya cikgu terpaksa keluarkan anda hmm. Okay Matikan eh mikrofon anda Okay, baiklah Sebentar, cikgu cek Ada yang tak matikan mikrofon? Okay Sebentar, ya anak-anak Okey, mohon eh kerjasama tolong matikan mikrofon sebab cikgu rakam video ni untuk rujukan yang lain-lain. Takut ada yang mengganggu atau tak dengar. Okey, baiklah bagus. Okey, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, cikgu nak minta tadi siapa eh? Cikgu suruh baca doa. Ah, uh, cikgu lupa namanya. Siapa yang tadi? Uh, baca doa. Ah, uh, okey Nazmi. Okey, alhamdulillah. Okey Nazmi, tolong bukakan muka anda, tolong bacakan doa. Boleh tak Nazmi? Boleh start? Okey baik, silakan Baca doa Bismillahirrahmanirrahim Allahumma fta alaina hikmataka kawan syur alaina min haza imirah Matiqa ya arhamad wahid Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Ala alihi wa sahbihi wa salam Walhamdulillahi rabbil alamin Amin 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 ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah. Terima kasih Nazmi. Uh, okey baiklah. Anak-anak alhamdulillah. sama-sama. Baik, matikan mikrofon anda. Alhamdulillah. Okey, uh, syukur kepada Allah Subhanahuwataala kita dapat bersua pada hari ini. Lepas cuti seminggu kita beraya dan saya dah tanya tadi awal kelas macam-macam eh. Ha uh, pergi beraya, buat itu, buat ini. Uh, ada yang best, ada yang tak seronok dan sebagainya. Tak apa, it's okay. Tak seronok sebab PKP dan sebagainya tak apalah kita doakan agar akan datang nanti lekas a uh, covid ini keluar jauh daripada negara kita dan akhirnya kita dapat beraya bersama keluarga. Ha ah, insyaallah. Siapa-siapa yang agaknya tak dapat jumpa mak ayah ke atuk ke boleh video call lah tak ada masalah. Jangan sedih-sedih. Okay. Uh, baiklah. Yang belum buka ataupun yang baru masuk buka buku pendidikan ibadat. Hari ini kita nak sambung tentang pengurusan jenazah muka surat 115. 115. Iya. Yeah. Baik, 115 Baik, tolong matikan eh, mikrofon anda Okey, cikgu tanya nanti baru anda boleh buka mikrofon Okey, 115 Okey Okey, sebentar ya Ada lagi yang baru masuk Kita tunggu sebentar Baiklah, Alhamdulillah Okey, hari ini hari yang sangat indah Kita belajar tentang pengurusan jenazah Anda dah mungkin nampak wajah saya bila tepi kot Ini uh, ni kameranya Okey, santai-santai uh, saja -santai sah hari ini Baiklah uh, So, cikgu nak tanya uh, Mungkin boleh masuk dekat ruangan komen ni Okey, dekat ruangan komen ini uh, Siapa yang tahu apa yang maksudnya apa yang dikatakan sebagai uh, menguruskan jenazah? Silakan masuk ke komen. Cikgu nak tengok, tengok jawapan anda. Nah masuk kat komen masuk kat komen uh, Mr Fiona siapa yang pakai nama Fiona masuk dekat komen tak ya buka mikrofon Nur Nadia Firzana Ah Firzana masuk dekat komen Firzana Okey ah masuk dekat komen oh jauh eh okey Firzana terus jauh jelah Firzana okey apa maksud pengurusan jenazah Orang yang masih hidup sunah mengingati mati sama ada di hati hmm lah, hilang terus Ya, yeah, orang yang masih hidup Sunat mengingati mati sama ada Mengingati sama ada di hati Atau dilafazkan uh, dengan lidah Ya, yeah, dilafazkan dengan lidah Iaitu kita bercakap Kalau di hati uh, Kita ingat mati lah Oh, mungkin agaknya esok lusa ke Rasulah agaknya ke Wah, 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 alam uh, Jadi kita tengok dekat sini Ada rakan-rakan anda Okay, dia dah mula menjawab. Okay, uh, ya, yeah. baik. Matikan eh, uh, Fina. Mikrofon. Okay, menguruskan jenazah daripada Imran. Menguruskan jenazah, mandikan jenazah. Bagus. So, kita ni bila kita cakap menguruskan jenazah. Menguruskan jenazah dia ada empat benda. Iaitu yang pertama. Uh, okay, bagus. Ada yang jawab eh. Menguruskan jenazah, memandikan jenazah. Okay, betul lah tu, tu semua. Bila sebut jenazah, ada benda empat perkara yang kita kena uruskan. Masih Ya, yeah, betul. Okay, matikan mikrofon, Fiona. Apa? Uh, Okay. Uh, semua matikan mikrofon eh dengan cikgu saja. Baik. Yang pertama, ada empat perkara yang kita kena uruskan jenazah, iaitu yang pertama, apabila nampaknya mayat kat depan mata ataupun seorang jenazah ataupun satu jenazah, okey yang tak bernyawa lagi confirm dah meninggal dunia, telah diangkat, dicabut nyawanya, ada empat perkara kita kena uruskan si mati tu, jenazah itu, mayat itu. Antaranya yang pertama iaitu kita kena uruskan dia dengan cara kita mandikan jenazah. Satu Ha. Yang kedua, lepas kita mandikan jenazah, bagus. Ada yang jawab, Nazmi jawab. Ha, Dahlia jawab. Fion, ha. okay, bagus. Yang keduanya, mendasas lepas mandi, kalau manusia, dia dah mandi, dia kena pakai apa? Pakai baju. So, jadi kita kena mandi kan jenazah dan juga lepas tu kita kena pakaikan dia baju tapi bukan namanya pakaikan baju kita kena kafankan jenazah. Ah ha, itu dia. Yang ketiga, lepas kita dah kafankan jenazah, kita kena solatkan jenazah. Ya, lepas kita solatkan jenazah, okey, uh, lepas kita solatkan jenazah, yang terakhir kita kena kebumikan jenazah. Ah uh, itu adalah empat perkara penting yang kita kena uruskan apa uh, okey, uh, jenazah itulah. Okey. Baik, ada lagi yang baru masuk? Baik, yang baru masuk terus je eh. mulakan belajar. Okey, seterusnya orang uh, bila sebut tentang jenazah bila sebut tentang uh, mayat ia adalah merujuk kepada orang ataupun seorang manusia itu yang tak bernyawa konfem-konfem dah meninggal bila dia hidup lagi atau bukannya jenazah bukannya namanya mayat so kena uruskan dengan empat perkara tadi dah settle empat perkara tu barulah dalam-dalam tu boleh kita baca yasin kita ziar kubur dia ha, macam tu ya yeah. okey betul eh mandikan jenazah dan sebagainya bagus okey seterusnya kita tengok dekat sini itu namanya pergusuhan jenazah Sebelum jenazah Sebelum dia berlakunya hilang nyawa dan sebagainya Dia akan uh, Dia akan berada dalam situasi sakit hmm. Nuraini Rizali Kenapa ya? Saya nak tanya soalan Silakan Nuraini uh, Siapa yang pakai nama Nuraini Rizali ni? Okey Di manakah anda? Okey silakan Soalan anda Ada satu soalan daripada akan kita Cikgu akan baca dan cuba jawab InsyaAllah Okey cepat eh uh, masa sangat berjalan Ustaz, Adik? ya saya. Ah ok cantik. Sediakan soalan hmm. awak. Apa dia? Kalau kalau kita um, bersihkan kemaluan je, orang jenazah tu batal eh. Batal apa? Batal wuduk. Betul ah. Ok Ah bagus soalan awak. Awak daripada kelas siapa? Cikgu siapa? Ibnu Ustazah Asma Ustazah Asma Cikgu nak bagi awak lima bintang Sebab soalan awak cemerlang Boleh? Boleh Boleh Okey matikan mikrofon anda Cikgu jawab soalan anda Soalan dia ialah Okey Apabila kita menguruskan jenazah Kita mandikan jenazah Kita pegang kemaluannya Nak bersihkan dan sebagainya Adakah batal uduknya? Baiklah Okey Uduknya Begini kita nak mandikan juga. Okay, kita nak mandikan jenazah. Ini dia bukannya mandi kita pegang tengok tapak tangan saya eh. Ha ni ada kamera saya. Ha tapak tangan ni bukannya pegang macam ni saja tau. Ha dia bukan pegang macam ini saja. Dia ada satu lapis. Lapis tu dengan apa? Dengan kain. Ha mandikan jenazah juga kita kena pakai apron, kita kena pakai sarung tangan. Kalau bab kulit ke kulit gosokkan sabun tu dan sebagainya dekat kepala, okay, dekat badan, dia ada satu sarung tangan ataupun sarung tangan kain. Ha macam tu. So jadi bila ada lapik tak ada batal isunya. Sekarang ni isunya bila kulit terkena kulit aa, tak ada lapik dan sebagainya dia terbatal. Okay? Nah dan juga dia ada kaedah-kaedahnya. Bukannya semata-mata kita aa, kita pegang aa, tanpa lapik dan basuh susukati mentah lah jenazah ni tak tak bernyawa dan sebagainya. No, tak boleh. Dia ada kaedah-kaedah dia. Ah itu dia. So jadi tak boleh lah uh, mentang-mentang orang tu mayat tu tak bernyawa belasah aje. Uh, okay. Okey. Baik. So, jadi setakat ni jelas eh. Baik, soalan kedua, kalau ada soalan terus masuk kat bawah eh sebelum kita mulakan dengan lebih lanjut untuk kelas kita. Uh, Okey, ada soalan yang seterusnya. Uh, Okey, soalan yang seterusnya nak tanya juga sah ke solat jenazah waktu Covid? Hanya beberapa orang Amir Alif Sah Bila sebab COVID ini Ataupun contohlah Kita cakap COVID ini sebab kita kena jaga SOP Okay kita Okay kita Kita, kita kena jaga SOP Sebab tak boleh ramai-ramai dan sebagainya Tapi sebabkan ada isu Yang tak dapat dielakkan COVID Mungkin agaknya jenazah tu ada sakit Sakit berjangkit So beberapa orang je yang dibenarkan Ha, contoh dia ada HIV ke sebagainya Hanya beberapa orang saja dibenarkan So it's okay tetap juga sah solatnya ha, Cerita tentang solat ni sah Yang penting orang yang nak semayang tu dia kena ikut dah Lelaki, akib balik dan sebagainya ha, So tahu bacaannya dan sebagainya Tahu rukunnya cukup ha, Maka boleh solatnya sah Tak kisah berapa ramai pun ha, Kalau lagi ramai lagi bagus Tapi sebab covid ataupun mungkin ada masalah-masalah sakit dan sebagainya It's okay tak ada masalah Ustaz, wajib ke kita bacakan Yasin untuk jenazah? Baiklah. Uh, siapa yang tanya? Uh, okey. Uh, yang pakai nama Fiona. Saya tak ingat namanya siapa. Najihah Firzana. Ya, yeah, fi Najihah. Okey, matikan mikrofon Najihah. Najihah tanya wajib ke bacakan Yasin? Okey. Dia bukalah... Kalau kita cakap wajib bacakan Yasin, okey, nanti uh, tak baca, dosa. Uh, so... Adalah wajar kita membacakan surah-surah dalam Al-Quran Katalah in case Kalau kita cakap wajib baca Yasin Tapi orang tu mungkin agaknya tak pandai baca Al-Quran Tak pandai baca surah Yasin Dia tak tahu, dia cuma baca surah Al-Fatihah Kesianlah dia, dapat dosa So jadi, uh, bukanlah wajib Ya, yeah, Tapi harus kita membacakan surah-surah Ataupun doa kepada jenazah tersebut Kalau kata tak pandai baca surah Yasin Kalau dapat baca surah Yasin, bagus tak pandai baca surah Yasin. Surah apa dia pandai? Qul Allah, Uhad. Silakan. Baca surah apa? Al-Fatihah. Silakan. Tak pandai baca surah langsung. Tak ada tangan, ya Allah. Engkau kalah dosa mak ayah kami, ya Allah. It's okay. Yang penting namanya kita doakan ataupun kita baca surah yang kita tak yang kita tahu kepada jenazah tersebut agar pahala dapat kepada mereka. Ah, ha, istilahnya begitu. Ha, okay, okey anak-anak. Okey. So jadi Uh, bila bila kita faham tentang doa okey so baca apa yang kita boleh baca tu dah cukup uh, janganlah sampai memaksa diri sampaikan uh, oh memang kena cari surah yasin ni tak boleh sampai terbuka tepat buka speaker dan sebagainya apa yang awak boleh baca baca kalau dapat baca surah yasin lebih baik sebab dia ada 83 ayat penuh uh, macam tu kan bila aku si cakap oh wajib baca yasin Ha, lepas tu ada satu pihak pula cakap Ui tak boleh ni Yasin ni hanya untuk jenazah je ha, Bila ada kenduri kendara baca Yasin Tak boleh ni tak ada jenazah ha, Tak boleh macam gitu ha, Yasin dapat baca untuk jenazah Alhamdulillah lagi bagus Kalau kata tak tak, tak mampu nak baca surah lain is okay apa yang anda mampu Okay itu dia Okay lah anak-anak Sekarang ini siapa yang pakai laptop Ataupun pakai info Dia boleh tengok Encik eh. nak share screen Okay Kaedah-kaedah untuk yang kita panggil sebagai bagaimana kita nak menguruskan jenazah cikgu akan terangkanlah sikit-sikit okey baiklah cikgu akan share screen okey sebentar ya anak-anak okey okey first kita akan memandikan jenazah bila kita nak memandikan jenazah okey uh, baiklah Okey, so kita tengok dekat sini. Okey, masing-masing boleh tengok eh, boleh boleh besarkan skrin anda kot ataupun macam mana? Ha, boleh tengok lah Ataupun kalau tak dapat tengok, boleh dengar suara cikgu. Uh, okay, Okey, first. Okey, kita tengok dekat sini. Okey, ketika ada manusia yang meninggal dah tak bernyawa. So, apa yang patut kita buat? Iaitu Okey, kita tengok dekat sini. Yang pertama, kita perlu menutupkan kelopak mata Atau kita panggil sebagai, kalau dekat gambar kartun ni, kita panggil uh, menutupkan mata dia lah ha, tu cara dia Ok, kita tutupkan mata jenazah tersebut Ok, uh, kita letak di atas tempat yang tinggi uh, Sebab kita nak uruskan jenazah tersebut okey baiklah okay cikgu lajukan sikit eh okay yang kedua Okay, kita tengok dekat sini. Kita tutupkan mulut jenazah. Kalaulah masa meninggal tu, mulutnya terbuka. Ha, sama ada ditutup dengan cara apa? Cara, uh, caranya sama ada dengan kita ikat sedikit mulut jenazah ha, supaya tak terbuka. Ataupun kalau dah boleh tutup, terus tutup sajalah macam biasa. Ha, okay. Seterusnya. Okey. Ha, benda yang paling penting anak-anak. Apa dia anak-anak? Iaitu kita perlulah. Okay, kita perlulah menutup Tubuh jenazah Kapan. itu Ya tutup uh, kafan kan lah Ataupun kita panggil sebagai uh, Kita Apa tu uh, Tutup dengan satu kain uh, Dia berada kat bawah kan Kita tutup dengan kain kafan uh, So uh, Jadi bila dah tertutup Dah bukakan baju dia dan sebagainya So jadi dia tertutup aib lah tak, Macam kita lah manusia Takkanlah kita nak uh, Kita nak Kita panggil sebagai Kita dah mandi Telanjang bulat bogil dan sebagainya No tak boleh ah ha, kena tutup. Ha, istilahnya begitu. Baiklah kita tengok dekat sini. Okey, ha ni tadi eh cikgu dah cakap. Okey, buka pakaian jenazah. Okey, kita lah tanggalkannya sebab jauh kan cikgu tak boleh nak buat demonstrasi tapi it's okay cikgu tunjuk. Okey. Ha bukakan semua, okey, kain dia, baju dia, baju kecil, baju-baju belah-belah baju, baju, dalam dan sebagainya, tak ada masalah. Okey, seterusnya kita tengok dekat sini. Baju lama tu kena buka tau. Kalau tak buka, uh, boleh jadi kita kena guntingkan lah. Kalau susah sangat, gunting je potong. Tak apa. Tapi elok-elok. Jangan sampai kuat-kuat sampai menyakitkan jenazah. No, tak elok. Okey. Uh, ni, kita dah lepaskan kain jenazah. Kita tutup lah. hmm, Okey. Okey, seterusnya. Uh, sama ada pakai gunting ataupun dan sebagainya. Okey. Eh. Okey. Uh, ha, ah, Kita terus masuk kepada peralatan memandikan jenazah Ya, yang pertama kena ada tempat yang tinggi untuk ah ni, tempat yang tinggi ni supaya air boleh keluar ke bawah. Biasa kalau dekat masjid kat surau dia ada tempat mandi khas lah. Ah, kalau tak ada carilah kayu ke apa ke yang penting jangan rapat rapat macam meja yang sebelah sana. Tak boleh. Kena ada ruang kat bawah dia supaya boleh air boleh lalu. Ha, ah, macam tu. Yang kedua, sediakan air untuk kita mandikan jenazah. Apa air dia? Air dalam baldi ataupun air daripada kepala paip dan sebagainya. Satu tong besar yang telah dicampur dengan air bidara, air ramasan daun bidara. Kalau sekarang kita dah ada dah ada kita panggil sebagai uh, dah ada jual kat kedailah. Saya nak beli encik, saya nak beli peralatan jenazah. So nanti dia akan bagi penuh lah. Ha, ah, dalam tu ada air bidara, kapur barus dan sebagainya. Uh, Okey. So, ini satu yang besar. Okey, sebentar eh. Baik, apabila dah siap yang besar ini, kita boleh sediakan juga air dekat dalam badi-badi lain. Ha, uh, untuk bilas lah, orang panggil bilas. Okey, uh, istilahnya begitu ke okay, kalau kata tak ada pakai baldi sajalah. Ah uh, is okay juga tak ada masalah. Okey. <coughs> okey, seterusnya kita tengok dekat sini a uh, okey. Tengok eh video ni ada mungkin ada lambat sikit kalau gerak. Tak apa lah. Okey, anda boleh tengok eh. Okey. Air proses tadi, air yang ada campur dengan bidara, lepas tu satu air yang campur kapur barus. Kalau nak campur sekali pun tak ada masalah. Bukanlah benda yang najis. Dia hanya untuk mem dan beri bau-bau wangi saja. Ha, sebab kita dah pakai sabun, kita dah kita nak pergi kedai pun pakai wangi-wangi kan. Macam tu lah juga nak mandikan jenazah. Ha. Okey, ha ni adalah siraman asiraman lah. Ha okey. Seterusnya eh kita tengok dekat sini. Okay, dia ada lambat sikit videonya. Ah ha, okey. Nampak tak gambar ni? Gambar ni kena ada dua orang Dua orang yang mengurus Tak boleh seorang-seorang Kalau ada imam, mesti ada ahli keluarga dia seorang lah. Kalau tak ada masa Covid-Covid ni Orang lain tak boleh So kena ada imam ataupun petugas hospital tu Mesti dua orang Nak lebih daripada dua orang, empat orang boleh Tapi sepuluh orang tak digalakkan Kalau nak belajar, boleh Ataupun contoh ahli keluarga ni ramai Dulu-dulu nak tengok kan Aa, Berada kat sekeliling lah. Seorang-seorang buat gila-gila boleh Tapi kalau sepuluh semua nak buat Takut tak settle kerja tu Biasa dua atau empat orang Ha, sebab apa nak uruskan kain atas dengan bawah Dia mesti berada dekat atas dengan bawah Kalau empat orang Dia akan ada kat kanan dan kiri ha, Benda ni macam tu okay, Basic ni macam, ha, macam ni nampak Seorang pegang dekat bahagian atas kepala Seorang akan pegang di bawah uh, kaki Seorang akan kanan Dan seorang lagi akan kiri ha, Macam tu lah okay, Itu uh, isilahnya Kalau lebih ramai ahli keluarga nak tengok uh, Biasa kita ambil yang paling dekat lah Isteri suami, anak-anak, ah -anak, ha, itu saja. Kalau sampai atuk, nenek, cucu, cicit dan sebagainya, tak perlu. Ha, Okey, okay, okay anak-anak. Okey, kita tengok dekat sini. Peralatan untuk mandikan jenazah. ni. tadi cikgu cakap, kena ada sarung tangan, kena ada topeng mulut. Kalau COVID, kena ada topeng mulut dengan PPE tu lah. Kalau tak ada, tak apa. Ha, pakai pakai yang menutup aurat dan juga pasti ada sarung tangan ataupun kita panggil sebagai ada apron. Bukan apron masak eh. Memang apron khas. Okey, seterusnya kita tengok dekat sini. ah agar uh, agar kita tidak langsung bersentuhan dengan aurat jenazah ni antara alat-alat persediaan untuk diri kita orang yang nak mandikan jenazah ni kena pakai sarung tangan kenapa kena pakai sarung tangan pertama tak nak ada penyakit tu berpindah kepada kita kedua tidak tak nak ada kita sentuh kepada jenazah tersebut ah, yang boleh menyebabkan batal ah, dan sebagainya ataupun mengelakkan perkara-perkara isu-isu yang berbangkit okey Istilahnya begitulah. Okey. Ah uh, macam tu. Jagat tadi batal ke apa ke, boleh ke pegang anggota-anggota uh, sulit. Ah uh, okey. Ah uh, macam tu. Okey, seterusnya. Okey. Kita tengok dekat sini. Okey, sebentar eh. Dia okay, Kenapa guna kena guna topeng muka ataupun kita panggil penutup mulut dengan hidung untuk elakkan bau yang tidak enak, penyakit yang berbahaya. So uh, Orang yang nak mandikan jenazah ni Dia kena jaga adab So dia tak boleh mulutnya puaka Maaf eh Mulut puaka tu macam mana uh, Mulutnya Mulut lancang lah Ish mayat ni kan tadi Aku tengok lubang hidung dia besar Nah, uh, So tak boleh cakap macam itu Mayat ni kan tadi aku nampak penuh tatu So tak boleh Kita tak boleh nak bercakap uh, Dia kena jaga adabnya Ah, uh, Siapa yang nak mandikan jenazah Tapi mulutnya macam tu Tak elok Tak payah mandikan jenazah Ah, uh, Okay kena jaga uh, Adab Okay Ah, ha, ni tak payahlah guna kacamata ni. Ha, ni kalau urgent, kalau memang memerlukan. Ah, ha, kalau tak, tak payah. Okey, biasa kat Malaysia dia tak ada pakai pun benda ni. Okey. Ah ha, ni apron eh. Apron ni kena pakai. Ah ha, supaya air-air tu mengecik-kecik tak kena dekat baju kita kotor dan sebagainya. Baiklah. Okey, yang pertama, caranya kita letakkan jenazah ke atas tempat tadi. Okey eh. Letak ada atas kiri kanan orang yang jaga. Okey. Lepas tu pastikan juga letak di atas Uh, satu papan tu ataupun meja yang ada air boleh lalu. Okey kalau dekat masjid tu memang dah ada lah bendanya. Okey, seterusnya kita kena bersihkan kekotoran pada jenazah. Caranya macam mana? Ah uh, letakkan jenazah. Ah uh, dia kena buat demo sebenarnya anak-anak tapi sebab mungkin susah, ah uh, cikgu tunjuk macam inilah. Pertama kita kena bersihkan bahagian okey ada lagi eh baru masuk. Okey, kita kena bersihkan bahagian Bahagian apa dia? Bahagian kepala iaitu Mata ha, Tengok gambar cikgu ni Mata Hidung dan telinga Bukannya korek pakai tangan tau No Tak Dia ada kapur barus ha, Bukan kapur barus Kita panggil sebagai uh, Cotton bud Kapas korit telinga ha, Kalau tak ada juga tak jumpa So kita akan pakai uh, Kain lapik lah uh, dia, dia buat uh, Kecil-kecil agar tak menyakitkan jenazah ha, Macam tu Okay Seterusnya Bersihkan Bila kita dah bersihkan Mata uh, celah-celah mata, hidung, telinga, celah-celah jari-jari ni pun kena selati eh. Ah ha, tu pun kena bersihkan. Okey. Ah ha, nampak tak? Nak buang najis dekat uh, daripada duburnya, kemaluan depan dan belakang. So dia kena naikkan sikit jenazah, tekan di bahagian perut. Ah. Ha. Okey, yang lain atas dengan bawah, orang jaga atas, orang jaga bawah. Seorang lagi dia akan tekan bagi perut, tapi tak boleh tengok aurat jenazah. Kena tutup dengan kain. Ah ha. okey. Tutup dengan kain dia macam gambar bawah ni lah. Nah, Seeloknya. Bukannya bogilkan dia. Tidak. Tak boleh. Kita kena jaga adab. Kena jaga aib. Jena, jenazah. Okey. Seterusnya. Okey. Ini tujuannya tekan perut untuk kita bersihkan kekotoran dalam perut jenazah. Daripada urut eh. Daripada dada sampai ke bahagian perut. Uh, istilahnya begitu. Okey. Seterusnya. Okey. Kita takut ada kekotoran najis yang tertinggal di bahagian perut tu uh, yang tak lepas ah uh, kita tak nak macam itu <coughs> ok seterusnya okay, kita tengok dekat sini eh uh, kalau kita dah pakai sarung tangan so kita akan bersihkan kemaluannya kemaluannya kita akan bersih kita dengan kain lah kain ataupun tisu tisu basah lembab uh, kita nak buang kekotoran tu ini dalam keadaan tertutup bukan ni uh, maksudnya buat kerja-kerja ni semua dalam kain awak tak boleh nak tengok jenazah tu Ha, ni kain ni ha, masukkan jari je. Masukkan tangan je dalam kain tu. Jangan tengok jenazah tu. Ha, Okey. Seterusnya. Okey. Baiklah. Okay, membasuh bahagian wajah ha, Lepas kita dah bersihkan semua kekotoran Mandi macam biasalah Macam kita nak basuh Nak pergi sekolah kan Mandi daripada ujung rambut Sampai juga kaki Bersihkan lah Siram selo-selo. Jangan pancut air Tajam macam tu Tak Kosok selo-selo muka Badan, tangan kanan, tangan kiri Lepaskan anggota badan dulu kanan bau kiri Lepas tu depan settle bau belakang Haa macam tu Okay Okay baiklah Nanti anda boleh tengok rujuk pada YouTube eh uh, Cikgu nak ringkaskan saja sebab ada Penuh Ni Okay Okay nampak Siram air daripada bahagian kepala Okay Sampailah seluruh tubuh badan basah uh, Dah siram Siram seluruh tubuh badan yang basah Sampailah tangan, kaki semua Tapi siram perlahan-lahan Gosok air rata satu tubuh badan Jangan bogilkan jenazah Pakai lapik ha, Tak nampak ha, Dia masih lagi wajahnya macam ni ha, Isilahnya macam tu Okay, selesai macam tu Dah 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 pastikan jenazah semua dah telah dibasahkan Barulah ambil sabun Sabun tu macam mana? Nak pergi sekolah kan? Letak sabun, gosok Ah, ha, Sama lah Cuma dalam kain Jangan nampak aurat jenazah tersebut Okey. Seterusnya. Okey, ah ha, macam biasalah gosok badan jenazah tu dengan sabun. Lepas dah gosok, dah ada sabun, mesti kita kena uh, bilas. Bilas baliklah dengan air tadi. Dah siap bilas, ingat tak tadi yang awal-awal kita ada sediakan jenazah tu air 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 mawar kita ada sediakan air air kapur barus. Ah ha, dengan air kapur barus bagi dia wangi-wangi. Ah -wangi. ha, seperti itu. Dah siap tu semua Okey, barulah kita buat bilasan yang terakhir tadi dengan air kapur barus lah. Lepas tu, kita udukkan jenazah. Setengah orang lepas dah siap mandi, dah siap sabun, dia nak udukkan. Lepas tu baru jiras. Jiras uh, lah, giros dengan air. Pun boleh juga. Uh, sebab jirusan tu bukanlah perkara yang membatalkan uh, uduk jenazah. Uh, Saja aku mengambil, mengambilkan uduk ke atas jenazah lelaki ini kerana Allah SWT. Uh, macam tu lah. Dan last sekali, dah siap semua sekali. Letakkan jenazah tu tersebut dan dengan kain, letak dekat kain baru, tutup untuk kita kafankan jenazah tersebut. Okey. Ha sampai di sini untuk persediaan untuk memandikan jenazah. Okey, cikgu nak tengok dekat komen ni. Setakat ni untuk awal mandikan jenazah sampailah siap semua. Jelas tak? Ha, boleh boleh komen dekat bawah, cikgu nak tengok. Jelas. Jelas. Okey, boleh komen komen kat bawah, cikgu nak tengok ataupun ada soalan? bagi tahu cikgu akan uh, cikgu akan masukkan. Jelas. Ah bagus. Alhamdulillah. Ustaz Zuhair dah bantu saya. Saya tak perasan soalan ni. Okey. Ah uh, ada soalan ni tadi yes. sebuah eh a uh, semula semula semula. Uh, Okey, so, cikgu nak Ustaz wajib ke kita baca bacakan? Okey ni dah saya dah jawab. Ustaz nak tanya contoh dia mati kerana penyakit COVID, lepas tu tak boleh guna air sebab nanti kuman merebak dekat orang yang mandikan mayat tu. Jadi macam mana kita nak mandikan mayat tu? Ah ha, kalau dekat hospital tak mandikan, kita namanya ah ha, kita pakai ha, ada satu kaedah namanya ha, pakai debu. Ha, so dia ada kaedahnya tu dia akan uruskan jenazah tersebut macam tu. Okey, ia ke tak busuk ke mayat tu? Ha, bias, ha, dia tak ada. Kalau hospital ni dia lengkap Uh, Okey, ya yeah, pandai. Uh, terima kasih Ustaz Johir. Dia ada jawabkan kita tayamum saja, Betul. Pakai debu. Tayamum ni apa? Debu-debu uh, tanah yang telah nipis. Yang khas lah. Uh, pihak hospital ni dia lain tau dengan kampung. Kalau kat kampung, uh, mandikan pakai air dan sebagainya gitu. Kalau kata sakit tu memang orang yang berpenyakit, hospital tak akan lepaskan dengan orang kampung. Tak lepaskan kita bawa balik rumah. Dia akan uruskan A to Z. Lepas tu, bezanya, bila dia ke hospital, dia akan sarung mayat tu dengan plastik tu. Kenapa Begitu. sarungan dengan plastik? Supaya darah yang mengalir, kuman, ataupun sakit tu tak keluar. Ha, macam tu lah. Ha, so, jadi mayat tu dia akan tayamom. Ha, Lepas tu, dia akan sarungkan dengan plastik. Boleh tengok dekat YouTube, namanya pengurusan jenazah hospital. So, dia akan tunjuk. Memang dia akan sarungkan dengan plastik. Organ-organ tu nanti dia akan sumbat dengan kapas, tisu dan sebagainya Okay, itu beza untuk yang dekat hospital dengan rumah Kalau dekat rumah tak ada sakit, tak ada apa Macam biasa pakai air ha, Okay, itu dia Baik, seterusnya Okay, uh, kalau nak mandikan jenazah tu Jenazah tu berpakaian ke tidak atas keluarganya yang mandikannya Baiklah, cikgu dah bagi tahu tadi Kalau nak mandikan jenazah, kita kena buka semua pakaiannya Kalau dia pakai baju, buka baju dia Seluar buka, seluar pakaian dalam, semua buka tetapi tak boleh tengok. Anda kena macam orang pakai kain pelikat lah. Dia nak buka seluar kan dia pakai kain kan. Sampai ke atas pun dia lucutkan seluar dia. Bukan yang dia telanjang bulat. Nah, bermakna pastikan semuanya dah buka habis baru boleh uh, boleh mandikan. Kalau tak boleh boleh uh, kalau tak ada tu semua juga. Okey, anda boleh pakai kain apa-apa yang ada lah, kain putih ke apa ke tak ada masalah. Uh, okay. Okey. Okey bagus. Ha. terima kasih Ustaz Zuhair ada jawabkan saya. Saya tak perasan. Ya, memang kena jaga auratnya. Okey, semua jelas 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 jelas. Alhamdulillah. Ustaz wajib ke kita mandikan jenazah pakai kapur barus? Okey. Contoh in case. Okey, kapur barus, dia bukan setakat kapur barus lah. Kapur barus air mawar Benda tu kena ada. Okey, harus ada, bukan wajib, harus. In case, tak ada kapur barus, ada air mawa. Ataupun memang dah tak ada benda langsung lah dekat-dekat kampung awak ni. Agaknya memang dah dah, dah, dah uzur sangat dah, tak ada apa. Apa yang ada yang halal? Benda yang datang daripada bumi. Benda yang halal, uh, tak mencurigakan, boleh pakai. Kenapa kena pakai kapur barus? Kenapa kena pakai uh, air mawa? Air mawa, wangi. Kapur barus pun wangi. Bila dah lekat dekat badan, binatang-binatang okay, tak akan suka dekat faham tak sebab tu kalau kita uruskan jenazah walaupun dia dah mat dah meninggal seminggu sebulan dah uruskan baik-baik wangi je jenazah tu sebab kita tak nak masa kita uruskan jenazah tersebut binatang datang korek korek dan makan dan sebagainya tak nak macam gitu kita kena jaga sebab tu juga bila tanamkan jenazah kena tujuh tujuh kaki dalam okey uh, lebarnya tiga kaki kenapa macam tu tak boleh tanam sikit je tak uh, letak kat tanah timbus Tak boleh, dia ada kiraannya tujuh ke dalam uh, Tujuh kaki panjang uh, Lebarnya uh, kubur kita tiga kaki Sebab apa? Sebab tak nak jenazah itu digali oleh binatang-binatang yang tak sepatutnya Sebab tu kena wangi-wangi kan dia Pakai kapur barus Pakai air mawa Nak lagi bersih Ah ha, Lagi satu Awak tak boleh mandikan jenazah Dengan pakai sabun yang berbuih Dengan cikgu cakap Cikgu tengok kamera ni tak boleh pakai sabun yang berbuih contoh detol sabun apa lagi eh tak nak kuman nak pakai detol tak boleh uh, tak boleh pakai apa nama sabun yang jenis banyak berbuih tak boleh sekadar sabun buku saja sabun buku tu sabun yang kat bila air mandi macam dulu dulu uh, macam tu je simple saja okey baiklah ada lagi tak soalan Ah, okay. Kalau ada boleh masuk kat komen Ada lagi tak anak-anak? tak ada. Uh, Okey, cukup sampai sini eh untuk mandikan jenazah. Seterusnya kita masuk kepada kita panggil sebagai uh, kita panggil sebagai apa ni namanya tu? Uh, kita akan kafankan jenazah. Kafan. Siapa yang tahu kain kafan untuk lelaki berapa? Cikgu nak bagi 10 bintang. Ha. 4. Lelaki berapa? Empat Empat Okey, perempuan Empat. Perempuan oh, Lima Lima, okey, baik Cikgu bagi jawapan eh Lelaki Enam. Lelaki minima tiga Okey, mera ha, Tiga Kalau perempuan, lima Kenapa lima perempuan? Sebab dia ada baju Dia ada kait Sebab nak jaga arat dia Pandai Siapa yang jawab tadi? Fiona. Fiona cikgu bagi lima bintang. Najihah Fizana. Ah, ha, Fizana. Ah, ha, Najihah. Najihah Fizana. Cikgu bagi lima bintang. Lelaki dia simple je. Auratnya kan daripada pusat sampai ke lutut. So, jadi dia pakai tiga kain dah cukup. Dia buat macam orang pergi haji, umrah. Perasan tak? Ha, orang pergi, pergi haji, dia satu kain dia buat buat, buat kain plekat. Satu lagi dia buat balut badan. Ah, ha, satu lagi kain nak standby lah. Ha. Macam tu. Perempuan tak boleh. Perempuan dia ada badan dia kain, kain bawah, kain atas, tudung dia lagi, jubah dia lagi. Ah ha, macam tu. So jadi dia lima. Okey, lagi satu aurat perempuan kan seluruh tubuh badan kecuali muka dengan tapak tangan. Ah ha, so jadi dia penuh. Ha, kalau ada lelaki dia tiga je. Okey, dah cukup dah memadai. So setakat ni jelas tak? Okey, jelas eh? Jelas. Okey. Seterusnya, kita jelas. nak tengok bagaimana kita nak Mandi kafan uh, kafankan jenazah. Okey, cikgu buka video ni sekejap. Uh, kafan jenazah. Okey. Kalau video penuh awak boleh tengok dekat ni eh. Awak boleh tengok dekat dekat YouTube. Cikgu nak ringkas-ringkas je masa sangat mencemburui kita pada hari ini. Okey. Okeylah anak-anak. Okey, sebentar eh. Cikgu buka. Okey, cara mengkafankan jenazah. Uh, Okey. Peralatan untuk mengkafankan jenazah pastinya mesti ada gunting, mesti ada kain. Aa, kain apa? Kain putih ataupun kita panggil sebagai kain kafan. Lah. Pergi mana-mana je cakap. Cikgu, ah cikgu pula. Puan, saya nak beli kain kafan. So, akan dapatlah kain kafan tu. Aa, macam tu. Okay? Aa, ada lagi yang baru masuk dan nak ujung-ujung kelas ni. Aa. Okay, sebentar jap. Cikgu buka. Okay. Sebentar ya anak-anak. Panduan. -anak. Solat cenana kafan. Okey. Kita kena ada kapas. Okey, semula eh. Bag. Kain eh, kain kafan. Sebuk cenana. Sebuk cenana ni dia warna kuning. Macam sebuk kari. Macam sebuk kari. Tapi bukan sebuk kari dekat rumah mak awak nak masak tu. Tak. Dia memang sebuk cenana. Okey, ha, kain putih tadi panjangnya ni lah 13 sila 45 65. Saya tak reti sangat. Ha, tapi itulah ukurannya kapas eh. Kapas gelong yang bulat tadi ha, ni adalah minyak ata ataupun minyak wangi. Tak boleh pakai minyak yang kita panggil sebagai minyak-minyak yang ada campur alkohol tak boleh. Minyak ata saja. Orang pergi umrah ke apa ke ada benda ni. Kalau tak ada, biasa dekat tempat-tempat kedai-kedai, maaf eh. Biasa jual lengkap benda-benda minyak wangi ni kedai India banyak. Awak tanyalah, air mawar pun ada. Ha, air mawar ni daripada bunga mawar lah, dia memang wangi. Ha, kalau dulu memang saya ada buat saya ada buat kursus jenazah, so saya buat live lah tapi sekarang ni susah kan kita nak jumpa. Ha, it's okay. Okay, ini adalah jenazah. Eloknya jangan letak kat bawah macam ni. Letak atas satu tilam atau mukapet ataupun satu kita panggil sebagai alas lah. Jangan letak di lantai. Ha, ni sebab ni demo saja. Okey, kita sediakan tali pengikat. Tali pengikat ada berapa? Ada lima. Okey, lima iaitu untuk ujung kepala. Okey, dekat bahu. Dekat pinggang. Dekat lutut. Dekat ujung kaki. Cikgu ulang eh, lima. Yang pertama, kepala. Tengok gambar cikgu. Kepala. Dada. Ataupun bahu. Pinggang. Dekat perut tu, tempat kita letak tangan kita masa angkat takbir. Okey lutut seterusnya hujung kaki. Okey, settle. Lima tali tersebut dipotong diambil daripada kain jenazah tadi ataupun kain kafan tadi. Kain putih tadi dipotong sikit. Sikit je. Okey. Seterusnya <coughs> kita susun ikut paras jenazah tersebut. Nampak kepala satu di hujung kepala, satu di bahu. Okey. Okey, seterusnya di bahagian kaki. Ini pinggang eh. Lutut dan kaki. Okey, cikgu lajukan eh sikit. Okey, seterusnya bila kita dah susun ikut ikut keadaan jenazah tersebut, kita ambil satu kain tadi kain kain besar kain kafan tu kita letak atas dia. Ha, satu lembar yang pertama. Letak. Lepas tu, tadi lelaki pakai tiga kan? Letak lembar kedua, letak lembar yang ketiga. Okey. Dah letak lembar yang ketiga, barulah. Katalah ni jenazah ni dah tak pakai baju. Sebab ni sebab dia demo, dia pakai baju. Jenazah dah tak pakai baju dah. Okey. Kain yang ketiga letakkan dengan sebok cendana. Nampak? Dia tabur. Untuk bagi wangi lagi ha, tabur tabur rata lah ha, okey kalau tak ada pakailah wangian yang lain yang penting halal sahaja okey seterusnya lepas dah letak sebut cendana okey ha, kalau ada soalan nanti boleh letak ya, cikgu akan bagi tahu jawapan awak okey lapisan kedua ketiga pun letak sebut cendana ataupun kalau tak cukup benda tu letak kat lapisan ketiga pun boleh La letak yang mawar sekali pun boleh tak ada masalah okey seterusnya sekejap. Okey, seterusnya. Okey, lapisan yang ketiga eh. Lepas lapisan ketiga, kita akan letak di atas lapisan ketiga tersebut dengan kain kapas. Kapas tadi buka, letak. Lepas tu baru dia buka potong je Yang penting jangan tengok aurat jenazah Walaupun tu mak kita, ayah kita Tertengok tu lain okay. uh, Kalau lelaki pakai kain pelikat Betul, kalau perempuan pakai kain batik Dia tengok Kalau hospital, kalau tak ada juga kain batik Okay, nampak eh Cikgu ulang eh semula Kita hold uh, Bukan hold Kita letak semua kat tubuh badan jenazah ni Uh, kapas. Lepas tu baru kita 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 tutup semula dengan kain. Tapi ah uh, bahagian muka ni kita biarkan dulu. Uh, sebab nanti biasa jenazah akan dilihat oleh keluarga. Uh, telinga, hidung kena letak kapas lah Okey. Selesai semua sekali, kita kena tutupkan jenazah tersebut dengan kain satu persatu. Nampak? Atas dulu kain yang pertama ha, Lepas tu ikat kan Ujung nampak Ujung dia ikat Tapi biasa ikat dia akan selepas Siap semua sekali lah ha, Kain yang kedua pula buat ha, Nanti dah siap ha, okay, Contoh dah siap macam ni kan <coughs> Contoh dah siap okay, tengok, eh? ha, Nampak dah siap Kain yang ini uh, Tali tu Bagian atas tu terus ikat Bagian atas ikat, bagian tengah ikat ha, Cara dia ikat macam inilah Jangan ikat mati, ya. Eh. ikat buku Okey, ha, nampak? So nanti dia akan dah siap macam ni ha, Ni bahagian dada bahu lah Okey, cukup sampai di sini Baiklah Ah, ha, itu dia Sekejap Okey Baik, so, jadi, uh, bila dah ikat kepala, bahu ni, uh, dekat perut, uh, cikgu buat, kat sini, tangan macam gini kan? Uh, so, dia ikat kat sini, seterusnya sampai kat lutut. So, dah ikat, dah siap apa tu semua, angkat jenazah tersebut, biasa orang angkat-angkat, angkat, -angkat, angkat Al-Fatihah. Al-Fatihah, dia angkat, pastu dia letak kat satu tempat. Letak, terus kita solatkan jenazah. Ha, sampai sini, cikgu nak tanya. Uh, jelas tak? Masuk dekat komen? Hmm, cikgu nak tanya. Kalau ada soalan, cikgu boleh ah kalau ada soalan boleh boleh nyatakan. Nak tanya apa-apa tanya je, cikgu akan jawab insya-Allah. Okey, masuk dekat komen, cikgu nak tengok. Jelas tak? Jelas Jelas, bagus Ada soalan masukkan dekat komen Ataupun ada yang tak jelas ke apa ke masukkan dekat komen Okey. Ha. Uh. Okey, sementara tu cikgu nak tanya Nazmi. Nazmi, bukakan mikrofon anda. Ya, Ustaz. Okey, lelaki pakai berapa kain kafan? Tiga, Ustaz. Tiga. Baik, apa barang-barang untuk mandikan jenazah? Yang awak ingat? Apa Ustaz? Barang-barang untuk mandikan jenazah, apa yang awak ingat? Nantara. Air bidara. Okey daun bidara lagi. Ha. Lagi tak? Ha cepat-cepat. Tak ingat, kapur barus. Okey. Okey, lagi. Barang apa yang perlu untuk ah uh, okey, tadi mandikan jenazah kapur barus. Sabun, air bidara. Baiklah. Ah uh, siapa nama Miss Fiona? Tadi siapa namanya? Okey, matikan mikrofon Najihah. Najihah, okey Najihah. Barang untuk mandikan jenazah, kapur barus, air mawar, air, sabun, sarung tangan, Glove. kain kafan. Kain kafan. Ah, okey untuk laplah sikit-sikit. Okey, kalau kita okey yang tadi eh, awak eh yang siapa Miss Fiona tadi tu? Najihah, eh, siapa namanya? Nak nak kafankan Najiha. jenazah. Ya. Yeah. Berapa banyak tali yang kita kena guna? Apa ustaz? Berapa banyak tali yang kita kena guna? Ha, nak ikatkan jenazah tu kan? Berapa banyak? Sekejap eh ustaz. Lima. Lima. Bagus. Tali tu dapat daripada mana? Kain kapan. Bagus. Lima bintang untuk awak. Nazmi lima bintang. Okey bagus. Terusnya. Uh, siapa yang pakai nama Lisha Haziq? Lisha Haziq. Saya. Okey. Nama awak siapa? Alisha. Alisha, okey Alisha, Alisha. Saya guna tanya. Okey. Masa kita nak kafan dengan jenazah, kita ada letak serbuk warna kuning. Serbuk tu serbuk apa? Serbuk eh uh... Ha. Ya. Yeah. yeah. Serbuk apa? <tuh>, saya. Dapat tak? Sabar-sabar. Okay. Sebut cendana. Pandai sebut cendana. Seterusnya yang pakai nama lima bintang tu Alisha. Yang pakai nama Yanti Suradi. Siapa yang pakai nama Yanti Suradi? Ah. Ha. Siapa nama awak? Tak dengar suara. Kakak, siapa nama awak? Yanti Suradi. Siapa nama? Cakap cikgu tak dengar Boleh buka mic Okay Rasanya lainnya tak kuat Okay tak apa Okay seterusnya Tak apa Boleh jawab nanti eh Okay Alif Fikri Manakah anda Alif Fikri? Saya Okay Lepas pakai sebuk cendana Apa lagi barang yang perlu Untuk kita kafankan jenazah? Hmm. Okay, cepat. Air mau. Mau lagi? Air. Air atar. Eh, itu bukan air atar. tu minyak wangi, minyak wangi atar lagi. Okey. Apa lagi? Kapas perlu tak? Minyak. Perlu. Mawa. Perlu. Okey, kapas. Kapas tu nak buat macam mana? Satu badan ma cuba awak terangkan. Kapas tu nak letak kat mana dan macam mana caranya? Cuba terangkan sikit kapas. Kapas taruh dekat hidung. Okey, lagi Telinga Selatu tubuh badan Dan juga letak dekat lapik belakang Jenazah tersebut Okey, tanya Alif Dapat lima bintang Seterusnya Siapa yang pakai nama Nur Jahan Rahman? Mana tadi? Hilang dah dia Mana Nur Jahan Rahman? Saya Ustaz Okey, cikgu nak tanya Seterusnya Cik ulang balik eh Kita dapat tahu je Ada orang meninggal Ada empat perkara Yang kita kena buat Apa dia? Yang pertama Haa ah, Habislah Ha. Ayy. Kau Ayy. Ayy. Ah. Ada empat perkara tau Yang kena buat Yang pertama Cik bagi contoh eh Yang pertama Kena mandikan jenazah Kedua Sabar-sabar Yang kedua ah. Ha. Kapankan jenazah Bagus Yang ketiga Dapat hmm. kafan Ah, cepat. cepat. Cepat, cepat. Just <susuk> Okay, Okey, siapa nak tolong dia? Tak nak. Fiona dah. Orang lain pula. Saya. Okay. Okey, mana? Disolatkan. Solatkan. Okey. Lagi satu. Cepat. Apa lagi? Saya. Dikebumikan. Dikebumikan. Ke ya. Bagus. Okey. Jadi ada empat yang pertama. Kita mandikan jenazah. Kafankan jenazah. Solatkan jenazah. Dan akhirnya kita kebumikan jenazah. Ada empat perkara. Cukup hari ini cara untuk mandikan jenazah. Cara untuk kita kafankan jenazah. Nanti kelas yang akan datang kita masuk pula cara nak solatkan jenazah. Kalau nak tengok lebih lengkap, awak tengok dekat YouTube. Ada cara-cara mandikan jenazah dengan kafankan jenazah. So, masuk dekat komen cikgu nak tengok. Setakat ni untuk kelas kita hari ni. Jelas tak jelas semua? Silakan. Jelas. Okay, jelas. bagus. Semua. Semua jelas. jelas. Alhamdulillah. Okay, syukur. Jelas. Okay, kita akan sambung di kelas yang akan datang insyaAllah. Baiklah, kelas kita dah tamat untuk hari ini. Cikgu nak tugasan hari ini. Tengok dekat YouTube macam mana cara mandikan jenazah, kafankan jenazah dan solatkan jenazah. Nanti kelas ibadat, cikgu nak tanya balik. Siapa yang dapat jawab, cikgu bagi 20 bintang. Siapa yang tak dapat jawab, cikgu nak tolak 40 bintang. Okey? 40 tau kalau siapa tak dapat jawab. Ha, nah, nasib lah cikgu pilih je siapa. So dalam kelas yang lain nanti cikgu akan tanya lagi. Okey. Tugasnya mudah. Yang pertama, tengok dekat YouTube cara mandikan jenazah, solatkan jenazah, kafankan jenazah. Okey. Nanti kelas yang akan datang cikgu nak tanya. Okey, cukup sampai di sini. Cikgu okay. nak minta. Ya, kenapa? Ah, uh. ha, kenapa? Putus-putuslah lain awak ni. Okey. Cukup sampai di sini Cikgu nak Dahlia Nasarudin Okey Dahlia tolong bacakan Doa untuk Habis kelas kita pada ni Silakan Dahlia Okey Dahlia sahaja Jangan lain matikan mic Cepat Subhan. Subhanakallah Ingat tak Dahlia Tak ingat Subhanakallah Ingat tak Dahlia Ingat tak Dahlia Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ha okay. Anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Wal'as. Wal as innal insana illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil sabri wa tawasaw bil haq wa tawassal bil haqqi wa tarasa bil sabr. Baiklah cukup sampai di sini. Terima kasih untuk anak-anak. Jangan lupa buat kerja yang cikgu bagi. Cari cara untuk selat jenazah. Ya, cara untuk kafankan jenazah, cara untuk mandikan jenazah. Itu saja. Cukup sampai di sini. Sekian. Okey, cikgu ada sediakan rakaman nanti cikgu akan bagi untuk ulang kaji. Baiklah, sekian Wabilai taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semerlang semuanya. Amin ya rabbal alamin.